kerajaan bercadang meningkatkan jumlah pembelian vaksin COVID-19 kepada 70% berbanding 30% sebelum ini. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin memberitahu ia bagi memastikan kesihatan rakyat terus terjamin sekaligus memutuskan rantaian penularan COVID-19. Sumber dalaman Pakatan Harapan nafi laporan yang menyebut 10 ahli Parlimen UMNO beri sokongan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ketua Angkatan Muda Keadilan AMK Akmal Nasir didesak meletakkan jawatan susulan penularan WhatsApp mengaitkan dirinya mempersendakan Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ikuti AWANI 745 malam ini dan juga astroawani.com untuk laporan penuh.